con ustedes, que acá me en Game City Huasca. Diam viendo que no. Chum, chum, chum. Mana?
attack. I scream for fun. Wait, aku main suli. Tak ada dua, aku langsung. Kepala ni. Lawan lah seorang. Aku ke lawan ni. Baik kau. Yes, senang. Senang. Okay guys, kita buka sekarang ni. Bukan. Jaga belakang. Guys, assalamualaikum guys. Kita jumpa lagi nanti.